Baba. Ay, enemy. Açık bir notize. Açık bir notize. Nice. Why like this? So bad. Why like this? We go all day. Finishing card. We go. Yes, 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 yes. You need level finishing card. Oh, yeah, good. Yes, yeah, what I said. Nice, ayo. Nice. Are you sure you're not nice. Yo, one speed. Form up on me. Oh, nice, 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 nice. Char, char. Hilang na jam ku bhai. Medam, medam, medam. Medam, medam. Repeat. Medam, medam. Kau hilang nak lawu sih kenai. One is enemy. Enemy. Barbu barbu. Ayo, ayo. Oh, sir. Semoga semoga hai ba. Semoga semoga semoga. Sekarang cingkar, sekarang cing, sekarang cingkar. Pecing, sekarang cingkar. Nai, sekarang cing. Location selai, location selai. Itu tu jangan. Apa ni? Kuih, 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 kuih. Tunggu nak. Beri beri. Kau jawab apa? Saya pinjai kau. Pinari. Terus check up beri. Pum lah, beri apa? Wah. Nice. Zaka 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 kau beri. Berat damage ya. Hanya bis. Eh, mana lu saya ram saya. Mitam, mitam. Mitam, mitam, mitam. Mie, mie. Jauh kerana kita.